Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh wa huwa habibuhu wa safiyuhu wa khaliluhu, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Al-Bayyinah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu-d-din 'unafa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyimah. Shadaqallahul 'azim. Maksud daripada firman Allah, dan tidaklah berpecah belah, iaitulah orang-orang yang telah didatangkan Alkitab. Tentunya apabila datangnya kitab, adanya Nabi, adanya Rasul, yang ketiga itu diutus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk mereka, melainkan sesudah datangnya kepada mereka bukti yang nyata, yakni apa yang dijelaskan oleh para Nabi Rasul yang diutus pada ketika itu. Padahal mereka tidak diperintah kecuali hanya menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala dengan mengikhlaskan, yakni memurnikan ketaatan mereka kepada Allah dan menjalankan agama yang lurus, yakni Islam, dan supaya mereka mendirikan salat, menunaikan zakat, dan itu ada demikian, itulah agama yang lurus, itulah Islam. Dan perlulah kita ketahui bahawa sunyi ayat ini juga telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada para Nabi Rasul yang terdahulu, termasuk juga kitab-kitab yang telah diturunkan oleh Allah kepada Nabi Musa, kepada Nabi Daud, dan juga Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Taurat, Zabur, Injil. Dan perintah ini juga telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam bentuk suhuf, sebagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala telah turunkan suhuf kepada Nabi Adam alaihi salatu wassalam, kepada Nabi Idris alaihi salatu wassalam, kepada Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kepada Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Dan juga riwayat yang lain kata ulama, suhuf juga diturunkan kepada Nabi Sid alaihi salatu wassalam, antara anak Nabi Adam yang sebab hidup dengan ayahnya Nabi Adam, yang dia juga diutus sebagai seorang Nabi. Nabi Sid alaihi salatu wassalam itu antara anak yang terakhir yang diberi oleh Allah kepada Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Jadi yang perlu kita ketahui daripada ayat yang saya bacakan tadi, oleh kerana Allah Subhanahu wa ta'ala telah turunkannya kepada para Nabi, para Rasul yang terdahulu, sebelum Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan Quran kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini menunjukkan bahawasanya semua manusia diperintah hanya menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Selain daripada itu, perintah solat, mengeluarkan zakat juga telah diperintah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sejak Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan Adam alaihi salatu wassalam di atas muka bumi ini. Dan yang ini kata ulama, dalil Nabi Adam alaihi wassalam
sebagai manusia yang pertama yang kata Nabi disebut sebagai Abul Bashar, bapa bagi segala manusia. Dalam tasawuf Rasulullah SAW disebut sebagai Abul Arwah, bapa bagi seluruh ruh-ruh. Bagi jasad Adam, ruh Nabi Muhammad SAW. Wallahu a'lam. Ini disebut sebagai ulama tasawuf. Jadi berkaitan dengan ayat tadi adalah perintah solat telah diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Adam alaihissalam sebagai manusia yang pertama dan makhluk yang terakhir. Disebabkan Rasulullah kata haiwan-haiwan telah dicipta oleh Allah sebelum dia menciptakan manusia. Jin juga telah dicipta oleh Allah sebelum Allah menciptakan manusia. Dan kata Abdullah bin Abbas, Adam alaihissalam ataupun manusia ini makhluk yang terakhir. Maka tidak ada lagi makhluk yang baharu setelah Allah menciptakan Nabi Adam alaihissalam. Dia terakhir. Sekiranya Allah menciptakan haiwan kembali balik pada induknya, seperti mana contoh kambing ke lembu ke, sebelum itu telah dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu kalau sekiranya ada ini kambing, lembu, unta yang dicipta oleh Allah setelah Nabi Adam alaihissalam, tetap juga benih-benihnya sampai pada induk asalnya. Seperti mana kata Rasulullah SAW, kita ini sendiri yang dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui mimma immahi, dari air yang hina, yang kata Rasulullah kesinambungannya sampai juga ke Adam alaihissalam. Berpindah sampai ke moyang kita yang laki-laki, kemudian berpindah pula pada datuk kita yang laki-laki, kemudian berpindah lagi sampai ke ayah kita, kemudian berpindah sampai ke rahim ibu kita. Itu riwayat yang sahih. Berpindah kata izin Allah Subhanahu Wa Taala, maka lahirlah kita di atas muka bumi yang ruh kita telah dicipta oleh Allah semenjak Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan Nabi Adam alaihissalam. Bahkan kata ulama sebelum itu lagi, lebih dahulu Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan ruh kita sebelum Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan Adam alaihissalam. Jadi kembali balik pada ayat itu, perintah hanya beribadah kepada Allah, itu iman, itu akidah, itu tauhid, mengesahkan Allah. Itu yang pertama. Yang kedua adalah perintah solat. Yang tiga adalah perintah mengeluarkan zakat. Maka tiga perkara utama dalam ibadah ini telah diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada zaman Nabi Adam, ataupun Allah cipta Adam, lalu diturunnya Adam sampai ke bumi ini. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan Nabi Adam alaihissalam, dan masyru' perkara ini telah disyariatkan oleh Allah pada zaman Nabi Adam alaihissalam. Ini menunjukkan bahawasanya seluruh anak-anak Adam sehinggalah mereka meningkat dewasa dan menjadi mukallaf, lalu mereka diperintah untuk solat dan juga mengeluarkan zakat. Jadi oleh kerana itulah, tentang perintah ini bukan perintah yang baru kepada umat Nabi Muhammad, tapi adalah kepada umat Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Lalu oleh kerana ayat ini dikaitkan juga pada zaman Nabi Adam, maknanya manusia yang pertama yang sujud di atas muka bumi ini, yang salat dan mengeluarkan zakat adalah Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Maka itu juga telah disepakati oleh seluruh ulama-ulama kita, seperti mana telah dijelaskan oleh ulama-ulama kita juga ketika mana Nabi Adam alaihi salam
turun dia daripada langit sehinggalah kakinya menginjakkan, yakni kakinya sampai ke bumi. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan Nabi Adam alaihissalam untuk tawaf, walaupun bangunan Kaabah belum dibina. Sebab pembinaan Kaabah itu pada zaman Nabi Ibrahim alaihissalam tapaknya ada. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala perintah Nabi Adam alaihissalam untuk tawaf. Ini menunjukkan Adam alaihissalam manusia pertama yang tawaf mengelilingi tapaknya bakal didirikan Kaabah di situ. Sebab riwayat pada Abdullah bin Abbas, tapaknya Kaabah itu adalah tanah merah yang membukit. Kata Abdullah bin Abbas, yang membezakan dengan tanah yang lain mendatar saja dan warna pada tanah tersebut. Sehingga Allah mengutus Nabi Ibrahim, sehingga Allah juga perintah untuk dibina Kaabah yang dibina daripada beberapa batu, sehingga dilengkapkan dengan nama batu yang terakhir adalah Hajarul Aswad. Walaupun pada awalnya batunya sangat jernih, sebagai ulama mengatakan Jibril alaihissalam bawa turun daripada syurga, sangat jernih dan lebih putih daripada susu, dilekatkan di dinding Kaabah untuk menyempurnakan pembangunan Kaabah. Selesai. Hanya kata Rasulullah, zaman berzaman berubah, sehinggalah ada antara orang musyrik mengambil alih tempat yang adanya Kaabah sehingga mereka melakukan kesyirikan kepada Allah. Dan perkara ini berlaku sehinggalah di tanah Arab Mekah, yang waktu itu Rasulullah SAW belum lahir, manusia telah sujud selain daripada Allah, sujud kepada berhala-berhala. Lahirnya Rasulullah, amalan itu masih berlangsung. Ya Rasulullah, bukankah Hajarul Aswad itu dulunya jernih putih, tapi mengapa kami melihatnya hitam ya Rasul? Lalu Rasulullah bercerita, disebabkan orang-orang musyrikin mereka tawa, kemudian mereka mengusapnya, menyentuhnya, sehingga yang jernih tadi bertukar warna hitam, disebabkan dosa-dosa syirik mereka. Kata Rasulullah SAW. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala perintah Nabi Adam sebagai Nabi, sebagai Rasul yang pertama. Lahir anak-anak Adam semakin ramai. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala perintah Nabi Adam mendidik, membimbing anak-anaknya hanya mentauhidkan Allah. Maka pada zaman tersebut tidak ada manusia yang kenal ada Tuhan selain pada Allah ataupun mensyirikkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada sama sekali. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala telah perintah Nabi Adam alaihissalam kepada anak-anak yang telah dewasa untuk mendirikan solat. Maka seluruh anak-anak Nabi Adam alaihissalam mendirikan solat, yang dewasa, yang mukallaf. Dan tidak ada seorang di antara mereka yang meninggalkan solat sama sekali pada awal kenabian kerasulan Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Dan berkaitan manusia yang pertama yang sujud kepada Allah, yang dinamai sebagai salat, adalah Nabi Adam alaihi salam. Seperti mana hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha ummul mukminin, dia dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Lamma ahbata Allah Adam ila al-ardi qama wajahu al-Ka'bah fa shalla rak'atain." Kata Aisyah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, dia dengar Nabi sabda, tak kala mana Allah Subhanahu wa ta'ala dia menurunkan Nabi Adam alaihi salam, berdirilah akan Adam, yakni menghadap ke Kaabah, maknanya tapak asalnya Kaabah yang membukit dengan tanah merah di situ, dia menghadapnya. Lalu kata Rasulullah, fa shalla rak'atain,
lalu dia solat 2 rakaat. Ini apa maksudnya? Ini menunjukkan bahawasanya solat dan dengan rakaat yang ada pada zaman Nabi Adam AS. Solat dengan jumlah rakaat yang ada pada zaman Nabi Adam AS. Bahkan riwayat yang lain, selain daripada solat menghadap ke Kaabah 2 rakaat, Adam AS juga manusia yang pertama tawaf. Seperti mana Rasulullah pernah bersabda, tak kala mana Allah Subhanahu wa ta'ala diturunkan Adam ke atas muka bumi, lalu Adam AS melakukan tawaf di Baitullah sebanyak 7 kali. Maknanya tapak Kaabah tu Nabi Adam pun pusing 7 kali. Seperti mana amalan kita tawaf juga rukunnya juga ada 7 kali. Kemudian Nabi Adam AS pun kata Rasul, dia solat 2 rakaat di sebelahnya Baitullah. Dia solat di sebelah Baitullah, maknanya sama ada kanan ke kiri ke, asalkan dia menghadap ke Baitullahil Haram, tidak jauh daripada tapak yang akan bangunan yang bakal didirikan Kaabah di situ. Walaupun tidak ada bangunan, tapi tanahnya membukit, maka seolah-olah ada bangunan di situ. Maksud bangunannya adalah tanah merah yang bakal menjadi tapak pembinaan Kaabah nanti. Kata Rasulullah SAW. Lalu Nabi Adam AS solat lalu menghadap. Apa maksudnya di sini? Ini menunjukkan bahawasanya kalau kita ditanya kiblat apakah yang dilakukan, yang dihadapkan oleh para Nabi Rasul yang terdahulu, tak kala mana dia solat, maka jawapannya Baitullah, menghadap ke Kaabah. Kalau ditanya lagi, Adam AS telah diperintah oleh Allah solat 2 rakaat. Hanya Nabi Adam AS menghadap ke mana? Timur ke barat ke? Lalu dijawab, letak diperintah untuk menghadap ke Baitullahil Haram. Baitullah, di situ ni ada tapaknya asalnya Kaabah. Kata Rasulullah SAW. Lalu kata Rasulullah SAW, lalu Nabi Adam AS pun doa kepada Allah, Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbil ma'zirati wa ta'lamu hajati fa'tini subri wa ta'lamu ma 'indi faghfir dhunubi as'aluka imanan yubashir qalbi wa yaqinan sadiqan hatta a'lamu annahu la yusibani illa ma katabta li. Itu doa yang dibaca oleh Nabi Adam AS. Nabi Adam doa, ya Allah, sesungguhnya Engkau Maha Ketahu apa yang aku rahsiakan dan apa yang ada di dalam benak hatiku ini. Maka terimalah segala kelemahanku, ketidakberdayaan, tidak adanya keupayaan atas diriku. Engkau lah yang lebih tahu tentang apa yang aku hajatkan kepadamu, apa yang aku minta kepadamu. Maka oleh kerana itu, penuhilah segala hajatku, permohonanku itu. Engkau lebih tahu apa yang berada dalam jiwaku, maka ampunilah akan dosa-dosaku. Ya Allah, sesungguhnya aku mohon kepadamu iman yang terasa manis di dalam hatiku, keyakinan yang benar, sehingga aku tahu bahawasanya segala sesuatu yang menimpa atas diriku tidak lain melainkan sesuatu yang telah Engkau tetapkan untukku, dan anugerahilah aku keredaan atas apa-apa yang telah Engkau tetapkan pada diriku. Itu doa Nabi Adam AS. Lalu kata Rasulullah SAW, فَأَوْحَى اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ إِلَيْهِ إِنَّكَ قَدْ دعوتي إنك قد دعوتي بدعاء استجبت لك وغفرت ذنوبك
فرجدت همومك وغمومك ولا يدعو به أحد إلا فعلت ذلك به ونزعت فقره من بين عينيه وأتجرت له من وراء كل تاج وأتته دنيا وهي كارهة وإن لم يردها. Lalu kata Rasulullah SAW, lalu Allah mewahyukan kepada Nabi Adam AS, wahai Adam, sesungguhnya engkau berdoa kepadaku dengan satu doa yang pasti aku akan mustajabkan setiap permohonanmu itu. Aku ampuni segala dosa-dosamu, aku hilangkan segala kesusahan, kebimbangan dan juga kesedihanmu. Tidak ada seorang pun yang berdoa dengan doa ini kecuali pasti aku akan lakukan kepadanya. Maknanya adalah melenyapkan segala kesusahannya itu, sehingga aku juga akan melenyapkan kefakirannya di antara dua pandangan matanya, dan aku beri keuntungan baginya dalam setiap perdagangannya kalau sekiranya dia berdagang, dan aku berikan untuknya dunia, dan dunia itu sesuatu yang tercela ataupun walaupun dia menolaknya. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala mewahyukan kepada Nabi Adam kesan apa di sini. Dia tawaf, dia solat 2 rakaat, lalu dia bermunajat kepada Allah dengan munajat mengakui tentang kelemahan diri, kesalahan diri, dan mengetahui segala rahsia yang tersembunyi dalam diri. Bahkan mengadu kepada Allah, ada sesuatu yang kita tidak ketahui tapi Allah mengetahuinya. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala pun mustajabkan doa Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Karena sebagian riwayat kata ulama bukan sekadar Adam, isterinya, ibunda kita Siti Hawa juga diperintah oleh Allah bersama-sama Nabi Adam alaihi salatu wassalam untuk melakukan tawaf dan juga salat di Baitullah. Sewaktu mereka berdua turun di atas muka bumi, walaupun kemudian mereka itu berpisah. Itu telah disebut oleh sebagian riwayat di kalangan ulama-ulama kita, seperti mana disebut oleh ulama tabi'in yang terdahulu, bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala telah meletakkan dasar Baitullah, yakni Ka'bah. Maknanya disiapkan tapak, yang mana tapak itu dulu adalah Baitul Ma'mur, satu tempat yang mana malaikat akan tawaf di situ. Kemudian Allah perintah untuk Baitul Ma'mur dipindahkan ke langit yang ke-7. Lalu tapak Baitul Ma'mur dibiarkan oleh Allah sehingga dikekalkannya, dikhususkan untuk rumah Allah, lalu disebut sebagai Baitullah. Baitullah maksudnya adalah rumah Allah Subhanahu wa ta'ala yang menjadi tempat tawaf, salat, ibadat untuk manusia pula di atas muka bumi ini. Dan ketika itu Nabi Adam AS pun turun, dan Nabi Adam AS diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pada awalnya di tanah Hindi. Dan keadaan Nabi Adam AS itu sangat-sangat tinggi, disebabkan kakinya telah sampai ke bumi di tanah Hindi, tapi kepalanya masih berada di langit yang pertama. Itulah tubuh asalnya Nabi Adam AS. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala sesuaikan saiz Nabi Adam, lalu dikecilkan Adam sehinggalah tingginya Adam AS itu sampai ke 60 hasta. Itu satu riwayat pada Imam Abdul Razak dalam kitab Musnadnya. Suatu Nabi Adam AS turun, Allah Subhanahu wa ta'ala memberi pendengaran yang sangat tajam kepada Nabi Adam, kerana dengan tubuh badannya yang besar kalau dibandingkan dengan manusia pada hari ini.
Hanya saja Nabi Adam AS berasa sangat-sangat sedih. Mengapa agaknya? Kerana dia mendengar pujian tasbih daripada para malaikat Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi memang tidak ada manusia yang sedang memuji Allah. Dia terasa sedih disebabkan dia tidak termasuk makhluk yang memuji Allah secara terus menerus. Lalu dia mengadukan akan kesedihannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman kepada Nabi Adam alaihissalam, wahai Adam, sesungguhnya aku telah menurunkan untukmu sebuah rumah sebagai tempat khusus untuk ibadah. Maka hendaklah kau tawaf sebagaimana para malaikat dulu juga tawaf di sekeliling Arash, sebagaimana malaikat yang sedang tawaf di sekeliling Arash, dan solat engkau di sisi Baitullah itu sebagaimana para malaikat melakukannya solat di sekitar Arash. Itu yang permulaannya solat atas Nabi Adam AS 2 rakaat. Kemudian Nabi Adam AS pun menuju ke Baitullah, dan langkahannya Nabi Adam AS itu seperti mana sejauh mata memandang, kena dengan susuk tingginya 60 hasta. Dia tidak berhenti melangkah daripada tanah Hindi sampai ke Baitullah yang hari ini dinamai sebagai Makkah. Sehingga akhirnya Nabi Adam AS pun sampai. Nabi Adam AS segera dia tawaf di sekeliling Kaabah. Maka semenjak itulah para Nabi Rasul berikutnya juga melakukan yang sama. Sampai ke umat baginda Rasulullah juga diperintah bagi kita untuk tawaf, khususnya dalam ibadah haji dan juga umrah. Haji dan juga umrah maknanya semua hidup kita mesti juga tawaf untuk menyempurnakan ibadah haji dan umrah kita, walaupun sekali semua hidup. Dan diriwayatkan juga bahawasanya pada ketika itu Baitullah bukan sekadar dengan tapak Kaabah itu ada tapak daripada tanahnya, tetapi di situ ada sebongkah batu yakut dan juga batu permata yang mana dia diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya saja Allah Subhanahu Wa Taala mengangkatnya kembali pada zaman Nabi Nuh, ketika mana Allah menurunkan hujan yang banjir besar dan juga taufan, sehingga batu itu diangkat ke langit, kemudian dibawa turun kembali pada zaman Nabi Ibrahim AS, sehinggalah batu yakut itu dinamai hari ini pada zaman Rasulullah sebagai Hajarul Aswad. Itu juga diriwayatkan oleh ulama-ulama kita. Seterusnya cerita solat, mendirikan solat dan menunaikan zakat. Sebagai ulama menyatakan dalam beberapa riwayat, ketika Nabi Adam AS dia menanam biji-bijian gandum, mana terlebih dahulu Allah Subhanahu Wa Taala menumbuhkan pohon-pohon gandum sebagai makanan asasi buat Adam. Turunnya Jibril mengajak Adam cara untuk bercucuk tanam melalui biji-bijian daripada gandum itu sendiri, sehingga ilmu itu sampai ke kita hari ini. Seperti mana contoh kita nak menanam padi, mengambil benih padi daripada padi yang mana bentuknya sama daripada padi untuk padi, sehingga keluarlah beras, sehingga kita tanam jadi nasi. Ilmu itu telah diberi oleh Allah kepada Nabi Adam AS. Bezanya pada zaman Nabi Adam gandum, zaman kita beras. Maka tidak mustahil juga Allah Subhanahu Wa Taala memberi beras, padi pada zaman Nabi Adam AS dan juga zaman para Nabi Rasul yang terdahulu. Hanya saja Rasulullah sewaktu berada di Madinah
Nabi membuat perumpamaan tentang kebaikan-kebaikan itu umpama seperti mana ar-raza. Ar-raza itu adalah padi, bukan gandum. Ar-raza dalam bahasa Arab, ar-raza adalah nasi, padi daripada sehingga kita makan nama nasi. Tapi Rasulullah tidak pernah makan nasi. Tapi mengapa Nabi menyebut ini? Menunjukkan di Madinah adanya mungkin orang menjual nasi, makna menjualnya padi, menjualnya beras. Tapi bukannya ditanam di Madinah, mungkin pada luar-luar, dan kita tak tahu juga jenis beras yang mana. Itu yang dulu diriwayatkan daripada hadis riwayat Imam Ahmad. Lalu Nabi Adam AS juga adalah orang yang pertama yang bercucuk tanam pohonnya gandum. Lalu apabila gandum itu telah matang, boleh diketak, diambil. Lalu Nabi Adam AS mengambilnya, mengumpulkannya, lalu diberikan kepada istrinya Hawa. Lalu Jibril AS mengajar kepada Adam, ya Adam, ajar kepada isterimu, begini cara untuk makan gandum yang telah kau petik ni. Masaklah dia dengan cara sekian sehinggalah Hawa dapat membuat roti. Sampai hari ini pun kita makan roti daripada gandum yang dipecahkan, yang dikisar, dicampur dengan air, lalu akhirnya menjadi roti. Sampai ke hari ini. Dan ilmu ini daripada siapa? Ilmu ini daripada Jibril AS. Dia dapat daripada siapa? Dia dapat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian hiduplah Adam dan juga Hawa dengan memakan gandum pada ketika itu daripada hasil cucuk tangan, hasil cucuk tanam yang daripada tangan mereka sendiri. Hanya saja oleh kerana Nabi Adam AS hanya makan itu, makan sehingga membesarlah perut Nabi Adam, membesar perut Nabi Adam AS, dan sampailah kenyang. Bahkan Hawa juga melakukan yang sama. Ialah waktu di syurga makan apa saja, buah-buahan syurga, apa nak semua dapat. Di dunia kena usaha. Bahkan tidak ada makanan yang lain. Adam dan Hawa pun makan sampai penuh perut gandum dalam perut mereka berdua, sehingga kedua perut mereka berdua, perut mereka itu memulas-mulas. Maknanya menunjukkan perut memulas-mulas ni bukan perut kita saja. Tok Adam, Tok Hawa dulu pun memulas-mulas dah. Dan perlu kita ketahui suatu Adam dengan Hawa berada di syurga. Tidak adanya kencing ke perak ke ingus, semua tidak ada. Jadi ini seolah-olah pengalaman pertama perut memulas-mulas. Suatu di syurga makan kenyang bagaimanapun, tak sakit perutnya, tak memulas-mulas. Tapi apabila makan di atas dunia, memulas-mulas perut mereka berdua. Ini pengalaman pertama. Lalu Jibril AS memerintahkan mereka berdua pergi ke satu tanah lapang untuk membuang hajatnya. Air kecil, air besar ni. Hanya saja kedua-duanya menangis. Mengapa agaknya? Pertama kali dalam semua hidup mereka melihat kotoran yang keluar daripada perut mereka. Apa ini? Nangis mereka berdua. Sebab di syurga tidak berlaku begitu. Lalu apabila mereka melihat kotoran keluar daripada perut mereka, lalu kedua mengatakan, ini mesti disebabkan kesalahan kita dulu suatu di syurga. Kata mereka berdua, mengkaitkan dosa-dosa yang pernah mereka lakukan. Lalu Jibril AS perintah Adam, perintah Hawa, cari batu-batu yang sesuai untuk membuang najis mereka. Kemudian pula Jibril AS mengajak Adam dan Hawa,
cari air, kemudian bersihkan dengan air pula. Maknanya yang pertama dengan batu itu nama istinja, yang kedua adalah dengan air. Kebiasaan orang Arab istinja je dengan batu, dengan air tidak. Cuma masyruh dalam Islam boleh, asalkan dia bersih. Cuma ada sebahagian penduduk Madinah yang masuk Islam, istinja dengan batu itu adalah tradisi orang Arab, tetapi dalam Islam masyruh, disyariatkan untuk membersihkan dengan batu. Jumlah batu yang ganjil jumlahnya. Akan tetapi penduduk Madinah ini yang telah masuk Islam, mula-mula mereka istinja dengan batu, kemudian mereka basuh dengan air. Lalu Allah turunkan ayat, Inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah Subhanahu wa taala suka orang yang bertaubat dan orang yang menyucikan diri dia. Dan begitu juga ayat yang lebih kurang di dalam surah At-Taubah. Lalu dikatakan inilah penduduk Madinah yang masuk Islam itu taubat, menyucikan diri mereka setelah mereka berhajat besar. Dengan hajat besar mereka, yakni mereka membersihkan dengan istinja batu kemudian dengan air. Allah memuji perbuatan mereka. Jadi ini bukannya baharu, tapi telah berlaku pada Adam dan juga Hawa yang terdahulu lagi, ribu-ribu tahun dulu lagi. Kemudian Nabi Adam AS dan juga Hawa diajar Jibril AS untuk wudu, yakni bersuci. Dan bagaimana wudunya Adam dan juga Hawa, kata ulama, masyru', syariatnya sama seperti mana syariat Nabi Muhammad SAW. Hadis yang sahih, satu hari Nabi tunjuk cara berwudu. Ambil air kumur-kumur, masuk ke air dalam hidung, keluarkannya, basuh muka satu kali, basuh tangan satu kali. Lalu Rasulullah kata ini yang diperintah oleh Allah, rukun dalam wudu satu kali. Lalu kali yang lain Rasulullah buat dengan jumlah 2 kali. Lalu kata Rasulullah, inilah cara wudu para Nabi dulu, 2 kali. Tetapi bahagian wudu sama. Kali yang lain Rasulullah berwudu 3 kali. Kata Rasulullah, ini sunnahku. Maka kita pun wudu dengan jumlah 3 kali mengikut 3. Yang pertama sunnah Nabi, yang kedua sunnah Nabi-Nabi dulu, yang ketiga ibadah wudu kita sah kerana mengambil pada jumlah yang pertama itu. Kita dapat 3 sekali. Yang pertama mestilah, yang kedua sunnah para Nabi dulu, yang ketiga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu ini apa? Ini menunjukkan bahawa Nabi Adam dan juga Hawa alaihi wassalatu wassalam, sebelum mendirikan salat juga mereka diperintah wudu, walaupun Allah tidak perintah untuk wudu. Tetapi di sinilah peringkatnya syariat pada zaman Nabi Adam alaihissalam, sehingga syariatnya juga berwudu sebelum nak salat. Seperti mana syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum." Bila kamu bangun nak mendirikan salat, maka hendaklah kamu basuh kedua wajah. Maksudnya hendaklah kamu basuhnya ke wajah kamu, sehinggalah bahagian-bahagian wudu yang lain. Lalu pada ketika itu juga kata ulama-ulama, Jibril alaihissalam memerintahkan mereka berdua salat. Ya Adam, ya Hawa, salatlah, matahari telah gelincir. Dan diriwayatkan Nabi Rasul yang pertama yang salat 2 rakaat setelahnya matahari gelincir, itu waktu zuhur, ada Nabi Adam dan juga Hawa alaihi wassalam. Jadi maksudnya di sini adalah Nabi Adam, Nabi yang pertama yang salat 2 rakaat, seolah-olah salat yang difardukan oleh Allah, iaitu salat zuhur. Itulah Nabi yang pertama salat zuhur di Adam ke bumi. Wallahu ta'ala alam. Jadi yang nanti insyaAllah kita akan sambung lagi
berkaitan dengan ayat ini berkaitan dengan Nabi Rasul yang terdahulu yang solat, dan semua ada kaitan dengan waktu-waktu sehingga disyariatkan untuk umat Nabi Muhammad. Rupa-rupanya Nabi Rasul yang terdahulu ada yang dinisbahkan. Solat zuhur Nabi ini, solat asar Nabi ini, solat maghrib Nabi ini, solat isyak Nabi ini, solat subuh Nabi. Ada sejarah solat pada waktu. Cuma istimewanya kita dapat semua sekali apa yang pernah dilakukan oleh para Nabi Rasul yang terdahulu. Wallahu ta'ala a'lam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Subhanallah wa bihamdihi.